Oh, saya nak beri komen tentang laporan The Star yang menyebut tentang many bite lim over stray dog post. Saya percaya laporan ni ada menyebut tentang merujuk pada satu gambar yang telah dipost oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri di Facebook beliau mengenai gambar gigitan anjing. Dalam laporan ni cuba menggambarkan bahawa ini tidak semestinya gambar gigitan, tapi gambar itu selepas kita dapatkan pengesahan daripada Jabatan Kesihatan, memang gambar itu adalah gambar daripada mangsa yang digigit anjing. Dan cuma atas dasar sebab-sebab kerahsiaan, kita tidak boleh beritahu siapa pesakit itu, tapi memang telah confirm dan disahkan bahawa pesakit itu masuk pada 20 sehingga 23 September baru-baru ini ke Hospital Pulau Pinang kerana digigit oleh anjing, dan itu adalah kesan daripada gigitan itu.